Ha, huh, mesti dah lama tunggu kan? So, jom kita mulakan analisis prestasi pasukan EPL part 1. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ini kita nak analisis pencapaian pasukan-pasukan dalam EPL Dan kita mulakan dengan part 1 dulu yang mana pasukan daripada nombor 20 sampai ke pasukan nombor 16 Alhamdulillah dalam video kali ni MU tak ada sebab MU nombor 15 so MU akan ada dekat part 2 nantilah so dalam video kali ni kita akan bincangkan prestasi pasukan-pasukan tersingkir macam pasukan Leicester Southampton, East Swiss Town dan dua lagi pasukan iaitu pasukan Wolf dan juga juara Liga Eropa kita pada musim ni iaitu pasukan Tottenham yang habiskan musim dekat nombor 17 dan apa kita nak rate yang pertama adalah kita nak buat penilaian penilaian performa mereka pada musim ni dan kita nak buat penilaian prestasi mereka berdasarkan musim lepas dan kita nak tengok punca kenaikan prestasi ataupun kejatuhan prestasi mereka yang keempat dan kelima kita nak tengok best moment mereka dan juga worst moment mereka dalam musim ni ni bukan dalam EPL saja tapi secara keseluruhan dan kita nak tengok juga best play mereka dan juga worst play mereka dan kita nak tengok best transfer dan juga worst transfer dan yang terakhir kita nak buat rumusan ataupun apa yang mereka perlu buat untuk musim depan kita mula dengan Anton dulu pasukan paling bawah dalam Liga nombor So penilaian prestasi mereka aku bagi 0.10 Sebab apa? Sebab musim ni nak kata betapa barangnya Southampton Mereka ni hampir-hampir tau nak catatkan poin paling rendah dalam EPL Tapi nasib baiklah mereka boleh potong juga rekod Derby County Kalau tidak mereka teruskan dengan performa macam tu Mereka boleh catatkan rekod dengan pasukan terburuk dalam Liga EPL sebab itulah aku bagi kosong Penilaian berdasarkan musim lepas pun aku bagi kosong Sebab mereka pun antara pasukan top dalam championship tapi bila masuk dalam EPL depa ni terkapai-kapai. Punca kejatuhan prestasi pasukan Southampton bagi aku adalah depa ni kurang kualiti, maksudnya depa ni kurang pemain-pemain yang boleh main dalam EPL. Mungkin bila ada main dekat Championship tu depa pandu tapi bila pemain-pemain sama depa gunakan main dalam EPL, pemain-pemain tu tak boleh bersaing. Dan satu lagi mungkinlah depa punya transfer yang gagal. Best moment tu Southampton musim ni aku rasa adalah bila depa seri dengan pasukan Manchester City. Sebab apa? Sebab bila depa seri dengan City, depa berjaya dan juga selamatkan rekod mereka ataupun selamatkan maruah mereka lah boleh juga potong mata lebih county kalau tidak, mereka sama mata dengan Derby County. Mereka adalah pasukan terburuk dalam Liga EPL. Worst moment. Ah, ha, walaupun mereka ni boleh seri dengan pasukan City. Tapi kalau anda nak tahu, dalam sejarah, mereka adalah pasukan yang tersingkir EPL. Paling awal tau dalam sejarah. Bukan musim ni, bukan dalam 10 tahun lepas. Tapi dalam sejarah, Southampton adalah pasukan paling awal tersingkir. Dengan 7 game lagi berbaki. Maksudnya, lepas game week ke-31, mereka dah satu singkir Waktu ni, mereka kalah 3-1 dengan Spurs dan confirm mereka ni tak boleh main EPL dah musim depan. Dan walaupun kita tengok rekod mata depa ni lagi tinggi lagi daripada Derby County, tapi Derby County depa tersingkir waktu game ke-32 tau. Tapi Southampton boleh potong dengan game ke-31. So sebab itulah aku kata worst moment. Best player untuk Southampton musim ni aku rasa mungkin ada dua lah iaitu Matias Fernandes walaupun Southampton barai musim ni dia still tunjukkan kualiti dia yang kedua adalah Aaron Rasdil banyak sangat selamatkan kat Southampton antara momen kalau kita tengok seri dengan pasukan FC tu pun Rasdil perform dia game tu worst player aku rasa ada beberapa player lah antaranya adalah Jack Stephen dia captain Southampton tau tapi dia banyak buat mistake dan aku rasa seorang lagi adalah Cameron Archer sebab apa? sebab serangan dia ni tak Archer pun musim ni walaupun dia scorer tapi itulah dia tak boleh score banyak gol untuk Southampton carry Southampton paling kurang untuk keluar daripada zone penyingkiran dia tak boleh kalau apa nak tahu dia score 2 gol je dalam EPL. Best transfer bagi aku adalah Aaron Rusdale. Dia catatkan 3 clean sheet dengan Southampton tau. 3 tu nampak sikit. Tapi yang catatkan dengan tim dengan rekod antara terburuk dalam sejarah EPL. Tapi yang boleh catatkan 3 clean sheet tu kira padu lah tu. Dan worst transfer bagi aku adalah Cameron Archer lah. Striker yang dia beli pada musim panah lepas. Dan boleh skor 2 gol je musim ni. Dan dia beli pun bukan murah. Dengan pasukan Southampton, dia beli dengan harga 15 juta pound. Memang mahal lah. Ya? Rumusan untuk Southampton musim ni bagi aku mereka ni tak cukup kualiti, tak cukup cukup pengalaman sekali dengan coach sekali dan aku rasa upgrade yang patut mereka buat pada musim depan adalah upgradekan kualiti squad mereka jangan terlalu terbawa-bawa dengan kualiti dalam Liga Championship mungkin dalam Liga Championship musim depan mereka boleh fight balik masuk dalam EPL tapi belum tentu mereka boleh kekal so mereka kena pelan-pelan naikkan kualiti pelik-pelik tim mereka supaya mereka ni boleh ready main dalam EPL kita masuk ke nombor 19 pula. Nombor 19 adalah pasukan East Switch Town. Beza dengan Southampton lah. Kalau kita tengok Anton ni, mereka ni selalu jugalah masuk dalam EPL. Tapi East Switch ni, kira-kira dah lama dah tak masuk dalam EPL tau. Dan kalau kita tengok gameplay mereka musim ni lah. Gameplay mereka lawan dengan tim-tim lain. Kita akan terkejut macam mana mereka ni boleh finish nombor 19. Tapi sorry tu say, disebabkan mereka finish nombor 19, tak kira lah mereka main macam mana sekalipun. Lala kali result tu penting. Aku bagi prestasi mereka 1 per 10 sahaja. Tapi prestasi berasa berdasarkan musim lepas ataupun expectation orang lah aku bagi 4 10 lah sebab bagi aku it's town mereka banyak bagi susah tau dekat tim-tim besar dalam EPL mereka lawan dengan MU mereka seri MU tim besar ke? Uh, boleh tu kan Dia lawan luar dengan Chelsea Dia pun menang So boleh kata padu lah tu Tapi mungkin lah disebabkan Kurang konsisten dalam EPL Punca kejatuhan Dia pun ke Liga Championship Bagi aku Dia ni terlalu berani ha, Tactical kiran McKenna ni Macam terlalu berani tau Sebab kalau apa tengok Tactical Thomas Friend Dekat Brentford Walaupun dia ada pemain-pemain Yang berkualiti Tapi dia tak terlalu berani Untuk menyerang tau Berbeza pula dengan Pasukan Ipswich, e Switch ni berani gila Nak all out attack Sedangkan defense Dia ni terlalu rapuh Goalkeeper dia pun tak cukup padu So itulah sebabnya dia mereka ni selalu ada momen-momen mereka ni kena comeback walaupun mereka dah leading dulu. Aku rasa musim pertama untuk setiap pasukan yang baru main daripada championship adalah target mereka kena kekal dalam EPL dulu. Bila depa dapat kekal dalam EPL bila depa dapat banyak duit, barulah depa boleh tarik banyak player untuk masuk kelab depa, barulah pelan-pelan depa -pelan develop taktik untuk menyerang. Best moment untuk to AC Town bagi aku adalah depa menang 2-0 dengan pasukan Chelsea lah kan. Mana orang sangka pasukan Swiss boleh menang dengan Chelsea. Dan aku ingat lagi ah, ya, momen depa menang 2-0 dengan Chelsea tu jadi momen orang percaya ya Swiss boleh kekal dalam EPL. Tapi sayalah, tu just menang lepas tu depa kalah balik. Really. Best moment depa adalah kalah dengan Newcastle lah. Depa kalah 3-0 dengan Newcastle walaupun kekalahan ni tak ada Ala besar tapi game tu dah jadi game yang mengesahkan depa ni tersingkir daripada EPL bagi aku menyedihkan lah pasukan yang berkualiti macam Aswis ni depa tersingkir daripada EPL best player depa adalah pemain yang dah pindah ke pasukan Chelsea lah ni iaitu Liam Delap Hang bayangkan lah, Liam Delap main dekat pasukan nombor 19 tapi still boleh skor 12 gol tau. Dia skor 12 gol dalam 36 game dia main dengan pasukan East Swiss. So dengan pasukan Chelsea, aku tak dapat bayangkan macam mana dia akan perform nanti dengan mereka. Worst player aku rasa dia main dengan expectation juga tapi aku rasa adalah Calvin Phillips. Calvin Felix adalah seorang pemain yang bila Kieran Ekana dapatkan dia masuk ke pasukan East Swiss aku menjagakan dia ni akan jadi engine untuk pasukan East Swiss tapi sayang lah dia main 19 kali je musim ni dengan East Swiss ada masalah injury dan tak boleh bagi import dengan pasukan East Swiss pun untuk best transfer kalau hampa ingat balik lah kalau hampa nak tahu Liam lah baru je main musim ni tahu. So Liam Dela adalah the best transfer pada musim ni. Worst transfer macam aku cakap tadi lah worst player juga iaitu Calvin Philly. Rumusan bagi aku Kieran McKenna coach kepada pasukan Ipswich e ni. Dia ni dah bagus dah tau. Tapi aku rasa dia ni jangan terlalu berani lah kan. Terlalu berani attack tim tim lawan tanpa fikir risiko yang dia kena hadap. Sebab aku rasa kalau dia boleh balancekan benda tu, bukan setakat boleh kekal dalam EPL. Dengan kualiti cara dia pemain tu, kalau dia pun boleh balancekan dengan pertahanan, mungkin dia pun boleh finish mid table. Dia memang kena tengok macam Thomas Frank. Sedangkan Thomas Frank, dia ada kualiti tau untuk menyerang. Tapi dia pilih untuk main play safe sebab dia rasa kalau dia all out attack, akan berisikukan team dia. So kita masuk ke team nombor 18 pula iaitu pasukan Leicester City antara pasukan yang sangat mengecewakan bagi aku lah. Aku sangat kecewa bila Leicester tersingkir daripada EPL tau. Sebab apa? Sebab Leicester main dengan harapan yang besar tau. Dia pemain dengan Enzo Maresca dah menang championship dengan Bisbury Hall. Jadi pemain paling padu untuk Leicester. Tapi sayang, bila dia pemenang menang championship, dua-dua ni tinggalkan pasukan Leicester. Yang mana aku rasa dua-dua ni lah punca Leicester tak boleh perform musim ni. Aku rasa kalau Enzo Maresca kekal dekat Leicester ah, mungkin Leicester musim ni boleh jadi pasukan kejutan lah. Mungkin boleh finish mid-table. So prestasi musim ni untuk pasukan Leicester aku letakkan 2 per 10 dan prestasi berdasarkan musim lepas dan juga expectation sorry to say aku sangat kecewa dengan Leicester aku letakkan 0 per 10 punca kejatuhan macam aku cakap tadi adalah belahnya Enzo Maresca daripada Leicester dan juga belahnya best play mereka itu Kenan Desmory Hall walaupun mereka still ada pemain macam Jamie Vardy tapi itulah Vardy pun dah tua kan tak boleh lah nak carry Leicester macam dulu best moment untuk Leicester aku rasa dia lebih kepada best moment untuk Jamie Vardy tapi disebabkan Vardy tu adalah legend mereka aku letakkan game depa lawan dengan pasukan Iswish. E sebab dalam game tu Jeremy Vardy berjaya cetakkan penampilan ke 500 dia untuk pasukan Leicester dan berjaya skor juga dalam game tu iaitu gol ke 200 dia dalam Kirin. Worst moment depa bagi aku adalah depa kalah dengan pasukan Liverpool pada April 2025. Waktu tu depa kalah 1-0 aja tapi apa yang kecewanya bukanlah kalah dengan Liverpool tu sebab tentu kan Liverpool tengah top. So tak lah kan depa kalah dengan Liverpool. Tapi disebabkan depa kalah dengan Liverpool tu depa dah cetakkan satu rekod tau. Yang mana Barcelona, ha, mereka adalah pasukan terlama yang tak boleh skor dekat home dalam 9 game berturut-turut tau. Lepas mereka kalah dengan Liverpool 1-0 dekat tempat mereka sendiri bulan April 2025 tu, Last dia pun score sebelum tu Waktu dia pun lawan dengan pasukan Brighton Waktu tu dia pun seri dua sama Lepas dia pun score lawan dengan Brighton tu 9 game berturut-turut Bukan 9 game home away tau Tapi 9 game home berturut-turut Dia pun tak boleh score gol. Ni bukan menang Score pun tak boleh Best player bagi aku adalah Jamie Vardy Still Jamie Vardy Walaupun dah tua dia score 9 gol Dan juga buat 4 assist Seorang lagi mungkin bagi aku adalah Max Hermansen Goalkeeper dia pun Ada masa depan yang cukup besar dengan Leicester ataupun mungkin dia boleh pindah fikrah lain. Worst player bagi aku adalah Dennis sepatutnya step up tau. Dennis sepatutnya gantikan tempat Badi, Pak Dakar. Tapi itulah dia still tak step up dan sangat mengecewakan untuk musim ni. Musim ni dia skor satu gol tahu dengan Leicester. Demand 25 kali, skor satu gol, buat satu assist. Best transfer untuk Leicester walaupun Leicester ada musim barai pada musim ni, kita tak boleh nafikan Bilal Elkanus adalah best transfer depa. Mungkin Leicester boleh cash out player ni dengan harga yang lagi mahal daripada depo beli. Leicester beli dia ni dengan harga 21 juta pound. Mungkin Leicester boleh jual dengan harga paling kurang 30 lebih ke ataupun 40. Worst transfer bagi aku adalah Oliver Skip. Walaupun dia ni just pemain backup je dekat Spurs, tapi depo beli dengan harga 20 juta tau. Lah. Tapi itulah walaupun Leicester beli dengan harga 20 juta, tapi Oliver Skip tak boleh bagi apa yang Leicester nak akan dekat dia. Rumusan bagi aku adalah pengurusan yang gagal lah. Sebab Leicester lah, dia gagal cari pengganti kepada Enzo Maresco tau. Sebab lah, bila belahnya Maresco suka daripada Leicester Bila Leicester umumkan Steve Cooper akan latih mereka Aku bukanlah nak hina Steve Cooper ni Aku respect Steve Cooper Dia antara coach yang banyak latih tim-tim EPL juga Tapi kalau tengok CV dia dulu dengan Nottingham Forest pun hampir tersingkir Lepas tu main dekat Leicester pun tak boleh juga selamatkan pasukan Leicester Hampir-hampir tersingkir Bila ni steroid main lagi barai So aku rasa kalau Leicester betul-betul cari pengganti kepada Enzo Mariska Mungkin benda ni takkan jadi. Kita masuk ke pasukan nombor 18 iaitu pasukan Tottenham Hotspur. Macam tak sangka pasukan nombor 17 dalam liga boleh menang Europa League. Itulah Tottenham Hotspur Dan prestasi mereka musim ni Aku bagi 3 10 Dan prestasi berdasarkan musim lepas Aku bagi 2 per 10 Tu pun aku bagi 2 Disebabkan mereka menang Europa League Kita tak nafikan Memang mereka champion Europa League pada musim ni Tapi prestasi mereka dalam EPL Betul-betul barai Hampir tengok rekod bolos mereka Rekod bolos mereka ni Lagi elok daripada 3 pasukan tersingkir je Hak memang teruk Hak kira lagi bagus daripada mereka Sebab itulah aku kata Betapa barai yang Spurs yes, musim ni Tapi itulah ada sebablah Kejatuhan prestasi pasukan Tottenham. Yang pertama adalah daripada segi rekod kecederaan. Musim ni kesian juga dekat Aspos lu. pemain-pemain berkualiti yang dia ada kebanyakannya injured. Sampai ada satu game aku tak pasti game bila Aspos lu dia pakai semua second team tau dalam EPL. Bukan sebab dia nak fokus Europa League, tapi sebab waktu tu play tu je dia ada. Dan selain daripada kecederaan bagi aku adalah ego taktik daripada Aspos lu. Waktu ni dia sedap, pemain-pemain yang dia ada kurang kualiti, tapi dia still lagi nak main attack juga. Sebab tu lah kuasa Spurs banyak hilang mata disebabkan ego dia. Dan kalau hang tanya aku, betul ke keputusan Spurs pecat ang Spurs dekat lu walaupun member dah menang Europa League, coach macam Mourinho, Conte tak boleh buat. Tapi ang Spurs dekat lu boleh bagi trofi dekat Spurs. Tapi kita tak boleh tolak tepi fakta yang pasukan Spurs musim ni finish dekat nombor 17 dalam liga tau. Dan ni bukan musim pertama ang Spurs dekat lu. Ni adalah musim kedua dia. Memanglah dia menang trofi. Tapi bagi aku performance dia dan juga ego taktik dia tu mungkinlah antara sebab Daniel Levy pecat dia. Best moment depa mestilah tak lain tak bukan adalah jadi juara Europa League selepas 17 tahun tak menang apa-apa trofi kabinet mereka dah berabuk dan akhirnya kabinet mereka lah ni dah boleh letak trofi Europa League dan worst moment bagi aku mereka adalah Liverpool lah mereka ni kan kalau perbasan lah mereka lawan dengan tim mana-mana still boleh fight tau tapi kalau lawan dengan Liverpool expose habis tau dua kali lawan Liverpool dua-dua kena bantai best player untuk Spurs aku rasa adalah Brandon Johnson dia memang step up untuk Spurs pada musim ni kalau apa nak tahu dia tak scorer tau untuk Tottenham musim ni dan dia juga hero Euro Europa League. Skor satu-satunya gol kemenangan untuk Spurs pada musim ni. Kalau hangpa nak tahu, tahu musim ni dia skor 18 gol dan juga 4 assist untuk pasukan Tottenham dan dia bagi aku antara pemain yang makin konsisten dengan depa. Worst player ni pilihan aku lah. Aku rasa adalah Rodrigo Betancourt sebab Betancourt ni lah lepas dia injured dulu tu dia dah tak kembali ke performance asal dia tau. Dia makin lama dia makin barai. Bila dia main bola dekat atas padang dia ni macam ralik tau. Dia macam tak tahu nak buat apa. Selalu hilang bola, main makin dia terlepas. So aku rasa dia adalah the worst player untuk pasukan Spurs pada musim ni. Best transfer tak tahulah pilihan apa tapi bagi aku adalah Antonin Kinski bila pasukan Spurs dapatkan Kinski gantikan Vicario dia berjaya step up juga buatkan Spurs lupa saat dekat Vicario Walaupun ada juga lah momen-momen dia kena bantai Tapi tu lah tak boleh nak salahkan dia sepenuhnya Sebab defend pun tentu tengah barai Tapi Kinski ni dia juga ball playing goalkeeper Hamba yang kali ni Spurs ada dua ball playing goalkeeper yang baik Worst player aku rasa adalah Wilson Odobert Walaupun dia ni pemain muda lagi Tapi still pasukan Spurs beli dia dengan harga cukup mahal Dia beli dia dengan harga 25 juta pound Rumusan tu pasukan Spurs pada musim ni Walaupun dia menang trofi Tapi dia still tak boleh tolak yang musim mereka memang betul-betul barat dalam EPL sebab mereka dah bolos 65 gol daripada 38 game memang gila. Kita tengok pasukan terakhir dalam video kali ini iaitu pasukan Wolverhampton. Aku macam tak percaya je Wolf masuk dalam list part pertama tau. Sebab Wolf ni kalau kita tengok depa antara pasukan yang konsisten fight dekat mid table. Tapi tiba-tiba musim ni hampir yang tersingkir daripada EPL pula. So prestasi musim ni aku bagi 3 10 tapi prestasi berdasarkan musim lepas aku bagi 1 per 10 saja. Sebab musim lepas depa boleh finish nombor 14 tau dan depa ni tak fight pun dekat bawah. Tapi itulah musim ni tiba-tiba fight dengan relegation. Punca kejatuhan aku rasa adalah disebabkan depa ni kehilangan play utama macam Pedro Neto belah daripada pasukan Wolf. Lepas tu depa tak boleh cari pengganti yang sesuai dan aku rasa adalah Gary O'Neill lah bila hilang play play star dia tak ada backup plan. Dan sebab tu lah kejatuhan prestasi depa memang betul-betul barai Sampai depa ada satu moment depa tak menang banyak game straight tau. Best moment untuk pasukan Wolf pada musim ni aku rasa adalah depa boleh menang back to back dengan pasukan Manchester United home dan juga away dan kalau hangpa nak tahu bila depa menang back to back ni ni adalah pertama kali sejak 1972. Tahu. Lah mereka buat benda macam ni Menang back to back dengan MU Pada tahun 1972 Tapi musim ni Mereka berjaya menang back to back dengan MU Worst moment adalah Mereka kena bantai dengan pasukan Chelsea Sampai 6-2 game tu memang dia pembarai habis. Best player adalah Matus Kunia Musim ni dia adalah top scorer pasukan Wolverhampton dan tak dapat nafikan lah memang dia betul-betul padu musim ni. Memanglah kita boleh kata bila Kunia ni tak ada, Wolf ni macam dia pun still boleh perform juga. Tapi kalau dia ada, dia boleh bagi bonus performance dengan dia pun. Worst player bagi aku untuk pasukan Wolf adalah Carlos Fogg. Sebab apa aku cakap Carlos Fogg lah? Mungkin kalau tanya kita kan, Carlos Fogg ni siapa dia? Tak ada siapa yang kenal. Sebab apa? Sebab Carlos Fogg ni Wolf just pinjam dia, dia daripada pasukan Ajax. Tapi dia pun pinjam dia daripada pasukan pasukan ayat ni dengan harapan yang besar tau dia pinjam dia semata-mata nak bagi dia ni jadi peganti kepada Neto lah tapi bukan setakat jadi peganti nak main force E pun tak boleh setakat buat sebelah penampilan je musim ni tak skor gol tak skor assist dan tu lah mungkin antara sebabnya pasukan Wolf gagal musim ni bila dia ni tak ada backup plan tapi kuasa Wolf bongok juga kan bila dia jual play mahal tapi dia nak ganti pun dengan play tough popo je best transfer aku letakkan Stray dia ni loan daripada pasukan Salta Vigo dan boleh skor 14 gol untuk Wolf oh, musim ni tau 14 gol tu banyak mat Bukan total dalam competition 14 gol tu dia score dalam EPL So memang padu lah Play lone, boleh skor 14 gol Dan dia ni ada sizing Dan worst transfer bagi aku adalah tadilah Carlos Ford Rumusan untuk pasukan kawah bagi aku adalah Pasukan kawah ni sepatutnya boleh tersingkir daripada EPL Tapi disebabkan kedatangan Vito Pereira Dia yang selamatkan pasukan kawah daripada tersingkir musim ni So itulah video kali ni Penilaian prestasi untuk part 1 Kita nilai prestasi pasukan daripada nombor 20 sampai ke nombor 16 So video part 2 nanti kita akan ada pasukan nombor 15 sampai ke nombor 11 yang mana dalam video tu akan ada MU lah sebab MU finish nombor 15 so itulah video kali ni dan terima kasih sebab tu sampai habis jangan lupa like jangan lupa share jangan lupa subscribe aku solehan Assalamualaikum